Banyak betul pertanyaan yang berkaitan dengan membaca Al-Fatihah untuk diri. Membaca Al-Fatihah untuk diri sendiri. Bunyi pertanyaannya, pernahkah anda menghadiahkan Al-Fatihah untuk diri anda sendiri? Jika belum, lakukanlah mula hari ini. Karena ia adalah makanan yang baik bagi roh. Ini tadi. Al-Fatihah itu makanan yang paling baik untuk roh. Yaitu zikir-zikir dan Al-Fatihah. Ia adalah sebaik-baik hadiah untuk diri. Cuma disebut caranya di sini. Cara mengamalkannya. Setiap pagi apabila bangun tidur, beri salam pada diri sendiri dahulu. Itu yang pertama, beri salam pada diri sendiri. Yang kedua, lalu panggil nama penuh kita dengan lembut sebanyak 3 kali. Kemudian sentuh dada kiri kita, iaitu jantung, sambil mengucapkan Alhamdulillah. Yang keempat, kemudian katakanlah, aku hadiahkan Al-Fatihah ini untuk diriku sendiri. Lalu timbul pertanyaan, Ustaz, apa komen Ustaz terhadap anjuran ini? Apakah ia datang dari hadis Nabi? Minta maaf. Ustaz matikan aircon dulu. Minta maaf. Kalau ditanya apakah ini amalan Rasulullah, jawabnya tidak ada. Datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam cara amalan itu seperti itu. Tidak pernah ada datang dari hadis yang sahih. Beri salam pada diri. Yang datang dari Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim. Kullun nasi bai'un li nafsi. Famu'tiquha au mubiquha. Setiap manusia bangun tidur telah menjual dirinya. Bai'un nafsa. Setiap manusia bila bangun tidur menjual dirinya. Sama ada dia memerdekakan dirinya atau dia membinasakan dirinya. Kata Imam An-Nawawi, maksud ayat itu, bangun tidur, dia telah berurus niaga. Yang kesan dari urus niaga itu, sama ada dirinya akan selamat, atau dirinya akan binasa. Dia punya syarahan hadis itu, bangun tidur saja dia baca doa tidur. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Dia bacalah zikir yang sangat bagus. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Diikuti dengan subhanallah walhamdulillah
wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Kata Nabi, bila zikir itu dibaca bangun tidur, segala doamu setelah itu akan dikabulkan oleh Allah. Lalu kita pun pergi ke bilik air, bersihkan badan, ambil uduk, buat tahajud, witir, baca Quran, doa. Ini maksudnya. Bila itu dia buat, bermakna dia telah memerdekakan dirinya daripada siksaan Allah. Atau dia membinasakan dirinya. Bangun tidur, dalam doa tak dibaca, sudahlah tidak ambil uduk untuk tahajud witir, langsung ambil kuali, langsung yang difikirkannya duit, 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 berniaga, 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 sampai habis waktu subuh. Salat subuh pun tidak. Jenis insan seperti ini ni, dia telah membinasakan dirinya. Itu makna hadis. Apa yang kita patut buat ketika bangun tidur, bukan beri salam, sebut nama 3 kali dengan lembut, pegang sebahagian kiri, baca bismillah, aku hadiahkan. Tak pernah datang dari Nabi. Walaupun kita tidak nafikan, kalau ingin mendapat sedikit tambahan, surat Al-Fatihah, salah satu daripada 12 nama surat Al-Fatihah adalah Asy-Syafiyah, surah penawar. Oleh sebab itu, apabila Al-Fatihah dibaca kepada anak yang sakit, Al-Fatihah dibaca pada air, lalu diminum. Al-Fatihah dibaca pada madu, lalu diminum. Boleh hukumnya. Sebab Nabi pernah ditanya oleh seorang sahabat, "Ya Rasulullah, saya bepergian di padang pasir, di suatu perkampungan, saya diminta oleh orang kampung untuk merawat ketua mereka yang sedang sakit. Lalu saya pun baca surat Al-Fatihah kepada pesakit. Dengan takdir Allah, sembuh ya Rasulullah. Dan sebagai tanda penghormatan atau penghargaan, mereka hadiahkan saya beberapa ekor kambing. Saya ingin tanya ya Rasulullah, boleh tak merawat orang yang sakit dengan Al-Fatihah, ayat Quran? Dan boleh tak kita terima bila ada pemberian orang terhadap jasa baik kita tersebut?" Nabi hanya jawab, "Sayang betul aku tidak ikut kamu. Kalau tidak aku juga dapat hadiah kambing." Ini memberi isyarat Nabi tidak melarang. Nabi membolehkan. Sebab ada satu kaedah dalam agama, haram Nabi mendiamkan diri ketika hajat. Maknanya sahabat berhajat ingin tahu hukum. Kalaulah merawat dengan surat Al-Fatihah itu adalah dilarang, Nabi mesti sebut, "Oh tak boleh." Kalaulah menerima habuan, hadiah orang yang telah kita berbuat baik dilarang, mesti akan Nabi sebut dilarang. Itu maksudnya haram ke atas Nabi membisu ketika hajat. Kesimpulannya, merawat dengan surat Al-Fatihah dibolehkan. Itu sebabnya ingin makan sesuatu atau minum sesuatu, kita bimbang di dalamnya ada perkara-perkara yang boleh membahayakan, atau merawat anak ke cucu yang demam panas, kita baca Al-Fatihah, lalu suruh dia baca, kita baca pada madu, kita minum supaya badan sehat, tidak jadi masalah. Bukan dengan cara menghadiahkan Al-Fatihah kepada diri.
dengan cara yang telah disebut. Okey, ini penjelasan Ustaz. Selanjutnya Pak Ustaz. Pak Ustaz, apa hukum atau betulkah pandangan orang yang mengatakan syafaat yang paling besar nanti di akhirat adalah Al-Quran? Sehingga ada hadis dibawa. Hadis tersebut kononnya berbunyi begini. Ma min syafi'in a'zamu indallahi manzilatan minal Qur'an la nabi wala malak wala ghair. Tidak ada pemberi syafaat atau yang boleh menolong di akhirat nanti melebihi daripada syafaat Quran, pertolongan Quran. Bukan pertolongan Nabi, bukan pertolongan malaikat, bukan pertolongan yang lain-lain. Pertolongan Quranlah yang paling tinggi. Ustaz ingin jawab, hadis itu tidak sahih. Hadis ini terdapat dalam Ihya Ulumuddin, Imam Al-Ghazali. Sayangnya hadis itu tidak sahih. Sebab tidak ada yang boleh menafikan kehebatan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga dipanggil dengan syafaat uzma, syafaat yang paling agung. Tidak ada yang boleh mengatasi syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak ada nabi-nabi walaupun malaikat yang boleh memberi syafaat melebihi daripada syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita kena ingat Al-Quran dan puasa kedua-duanya juga akan diberi izin oleh Allah untuk memberi syafaat manusia. Yes, dari sudut itu betul. Itu hadis yang sahih. Bahawa puasa dan Quran akan datang, akan memberi syafaat orang yang berpuasa dan orang yang membaca Quran. Dan Allah izinkan mereka memberi syafaat. Itu kita tidak nafikan. Sampai mendakwa syafaat Quran mengatasi segala-galanya, hatta syafaat Nabi Muhammad, itu tidak sahih. Apalagi hadis itu dikatakan oleh ulama hadis sebagai mungkar. Mungkar maknanya tak boleh kita gunakan sebagai hujjah. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, ada amalan supaya rumah kita tidak diganggu oleh pencuri. Kalau pencuri umpamanya datang ingin mencuri, dia tidak akan boleh keluar dari rumah kita. Soalannya panjang. Yaitu dengan mengamalkan mengucap 2 kalimah syahadat sekali, mengucap 2 kalimah syahadat sekali, bersalawat kepada Nabi 3 kali, membaca ayatul kursi sekali, baca surat Yasin dari ayat pertama hingga ayat 9 1 kali. Yang kelima, lafazkan Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. 1 kali. Amalan ini bagus kalau kita mau rumah kita terhindar dari pencuri. Kalaupun pencuri sempat masuk, dia tidak akan dapat keluar rumah. Hadirin dan hadirat,
Ustaz sudah jawab soalan ini kepada yang bertanya. Tapi Ustaz ingin share juga kepada yang lain-lain. Ustaz sebut kepada penanya, mau amalkan itu semua, boleh. Tapi jangan kata dia dari Nabi. Ini yang kita panggil dengan amal mujarrabat. Amal yang pernah diamalkan, yang pernah dicoba oleh ulama-ulama zaman silam, lalu kesannya demikian. Ini namanya amal mujarrabat. Amal yang pernah dicoba. Baik-baik belaka, Ayatul Kursi, selawat, Yasin dari ayat 1 hingga ayat 9. Apalagi ayat 9 itu mau ba'na wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Mereka tak nampak pintu keluar. Akhirnya berputar-putar di situ. Tidak salah untuk diamalkan, tapi jangan kata itu dari Nabi. Itu saja. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz berbalik kepada Facebook. Sudah ada 5 pertanyaan. Ustaz akan jawab. Lebih kurang ada masa lagi 17 minit. Minta maaf kalau melalui WhatsApp belum habis Ustaz jawab. Terutama pertanyaan tentang angin ahmar. Ustaz akan jawab esok insya-Allah. Kita ada kelas esok lagi. Ustaz kembali kepada Facebook. Sebab jam 12 ini lebih kurang 17 minit lagi Ustaz ada keperluan untuk pergi ke suatu kawasan. Pertanyaan pertama dalam Facebook. Salam Pak Ustaz. Seseorang yang boleh dikategorikan bisu. Seseorang yang bisu. Macam mana saya hendak ajar dia salat? Dari segi bacaan dan lain-lain. Terima kasih. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bagus pertanyaannya. Pertama sekali Ustaz ingin sebut salat fardu 5 kali sehari semalam wajib dilakukan oleh setiap muslim dan muslimah dengan syarat mereka mukallaf. Mukallaf maknanya orang yang telah mendapat bebanan perintah dan larangan Allah. Bukan muallaf ya. Muallaf orang yang dijinakkan hatinya. Yang kita selalu sebut dengan saudara baru. Muallaf. Ini mukallaf. Mukallaf maknanya orang yang dibebankan. Syarat wajib salat. Satu di antaranya mukallaf. Mukallaf ada 2 syaratnya. Aqil. Dia orang yang berakal. Tidak gila. Yang kedua, baligh sampai umurnya. Biasanya 13 atau 14 tahun. Nah sekarang, kita dapati seseorang yang bisu. Padahal umurnya sudah 17 tahun. 20 tahun. Dan akalnya waras. Kekurangannya, hanya tak boleh bercakap. Dia wajib salat. Sebab dia mukallaf. Umur dah melebihi 14. Fikirannya waras. Cuma tak dapat menyampaikan dengan ucapan. Okey. Setelah kita setuju, orang tersebut wajib mendirikan salat dan ibadat-ibadat yang lain. Cuma salat ini ada namanya rukun fi'li, perbuatan.
qiyam, rukuk, i'tidal, sujud itu perbuatan. Ada namanya rukun qauli yang dia kena ucap, kena sebut. Terutama Allahu Akbar, itu qauli. Baca Al-Fatihah, qauli. Salam, Assalamualaikum warahmatullahi, qauli. Ada satu lagi rukun qalbi, iaitu hati, iaitu niat dalam hati. Nah sekarang orang tersebut tidak mampu Allahu Akbar, tak mampu membaca surat Al-Fatihah. Nah, bila itu yang terjadi, maka berlakulah hukum yang terdapat pada ayat terakhir surat Al-Baqarah. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang dia termampu. Bukan dia yang mau bisu. Allah yang jadikan dia begitu. Ayat 15 dari surat At-Taghabun. Ittaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kamu kepada Allah. Patuhilah Allah sesuai dengan kemampuanmu. Rukun qauli, rukun qalbi, niat untuk salat dia ada. Qiyam, rukuk, i'tidal dia mampu. Cuma ucapan dia tak mampu. Salatnya diterima oleh Allah. Jangan kata salatnya tak diterima karena dia tidak boleh membaca Al-Fatihah. Nah, yang tak boleh diterima itu, yang batal dan tak diterima itu, boleh membaca Fatihah tapi tak baca. Boleh takbir tapi tak takbir. Batal dan tertolak salatnya. Jadi, ajarlah semampu yang dia boleh. Walaupun barangkali dia cuba nak cakap tapi yes, Allah Maha tahu. Wallahu a'lam. Yang penting Ustaz ingin katakan dia termasuk mukallaf. Karena umurnya dah 17 tahun, 20 tahun, dia mengerti. Maknanya akalnya waras. Adapun dia tidak mampu, sama halnya dengan orang yang tidak mampu berdiri. Kata Nabi, bila kamu tidak mampu qiyam, berdiri, boleh duduk. Bila tak mampu duduk, boleh baring. Itu pula dari sudut ketidakmampuannya dalam rukun fi'li. Nah sekarang dia tidak mampu dari sudut rukun qauli. Sama saja. Sama saja prinsip. Wallahu a'lam. Yang kedua, Assalamualaikum Ustaz. Ingin tahu bacaan untuk kita sebut apabila kita tamat atau ingin berhenti membaca Al-Quran. Syukran. Hadirin dan hadirat. Bacaan Sadaqallahul Azim artinya sungguh benar Allah yang Maha Agung. Tidak salah disebut. Umpamanya astronot Cina yang balik baru-baru ini lalu memberitahu ada bintang yang mengetuk. Tuk, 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 tuk. Dialah astronot pertama yang memberitahu kita semua, penduduk bumi, adanya bintang yang bunyinya mengetuk. Lalu kita yang faham Al-Quran, kita kata Sadaqallahul Azim. Sungguh benar Allah yang Maha Agung. Sebab kisah tersebut tertera di dalam surat At-Tariq. Tertera dalam surat At-Tariq.
At-Tariq maknanya bintang yang mengetuk. Bila kita diberitahu oleh seseorang, semakin tinggi kapal terbang yang kita naiki, semakin kurang oksigen. Lagi-lagi sadaqallahul azim. Sebab Allah telah berfirman pada ayat 125 dari surat Al-An'am kalau tidak salah, makin kita meninggi, dada kita akan jadi sempit. Sadaqallahul azim. Tapi sadaqallahul azim tidak pernah disebut oleh Nabi. Hendaklah diucap sempena tamat membaca Quran. Apabila kita ingin selesai dari membaca Quran, sebaiknya kita baca saja seperti doa kafarat. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kan doa kafarat karena kita ingin berpisah dengan Quran sejenak. Yang itu ada. Tapi bukan dengan mengakhirinya dengan sadaqallahul azim. Kita mesti pandai meletakkan perkataan sadaqallah itu di mana. Tapi bila ditanya sempena mengakhiri membaca Quran, perlukah kita baca? Ustaz hanya hendak jawab, Nabi tak pernah suruh berbuat demikian. Wallahu a'lam. Pertanyaan berikutnya, Assalamualaikum Pak Ustaz, apa yang terkandung dalam hati selagi tidak dizahirkan, apakah ia akan dipertanggungjawabkan juga di hadapan Allah? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ada hadis sahih yang menyebut rufi'al qalam. Pena diangkat terhadap apa saja yang terdapat di dalam hatimu sehingga kamu sebut atau kamu buat. Hadis sahih. Maknanya apa saja yang ada di dalam hati, umpamanya ternampak seseorang pergi ke kawasan yang biasanya tidak baik, hanya tergores hati kita. Apa ya dia nak buat di sana? Lalu kita tidak turuti dia. Tapi kalau kita turuti dia karena buruk sangka, dah mula dosa. Atau kita balik, kita sebut pada saudara kita, oh aku nampak tadi si fulan itu dia masuk lorong itu. Semua kita tahu lorong itu kan lorong yang tidak baik. Lalu dia sebut, dah mula dosa. Jadi tak berdosa itu apabila sekedar gurisan hati. Tetapi kadang-kadang gurisan hati juga akan membawa kepada dosa. Kadang-kadang gurisan hati juga membawa kepada dosa bila dia mengandung makna azam. Memang sungguh-sungguh akan buat. Orang yang tersebut akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu sebabnya dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda, orang yang membunuh dan orang yang dibunuh sama-sama masuk neraka. Orang yang membunuh dan orang yang dibunuh dua-dua masuk neraka. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, bukankah sepatutnya yang masuk neraka itu yang membunuh?"
Mengapa yang dibunuh juga masuk neraka? Jawab Nabi, karena dia juga ada hasrat ingin membunuh lawannya. Dari situ diambil kira hasratnya ingin membunuh itu. Cuma dia kurang cekap barangkali atau kurang pantas sehingga dia dibunuh dulu. Jadi lihat keadaan. Oleh sebab itu kita disuruh oleh agama agar senantiasa berbaik sangka saja dengan orang lain. Jangan buruk sangka. Kalau buruk sangka yang tidak disengaja hanya lintasan, itu insya Allah dimaafkan oleh Allah selagi kita tidak sebut atau tidak buat. Lain halnya bila suara hati itu dalam bentuk azam. Wallahu a'lam. Satu lagi, second last. Assalamualaikum Pak Uday. Masa ini sudah ada daging yang dibuat dalam makmal. Sudah ada daging yang dibuat dalam makmal. Yang dipanggil dengan meat ground in laboratory. Kilang buat daging. Apakah hukum daging seperti itu, Pak Uday? Hadirin dan hadirat, semua kita tahu dan bukan rahasia lagi, China telah buat kobis palsu, telah buat beras palsu dari plastik, telah buat ini palsu, telur palsu, dan sekarang pula diviralkan daging yang sebenarnya bukan daging mana-mana binatang. Hadirin dan hadirat, bila sesuatu makanan dibuat walaupun tidak haram tapi boleh mendatangkan mudarat, dia juga adalah haram hukumnya. Ustaz tidak banyak ilmu tentang daging buatan ini. Andai kata dia rasanya macam daging, tapi bukan daging binatang, dengan kepandaian manusia hari ini, ilmu sains dan teknologi yang begitu tinggi, sehingga seseorang dapat merasakan makan sesuatu daging, sebenarnya daging itu daging buatan. Ustaz tak berani mengatakan itu haram. Sebab bila dia adalah campuran dari benda-benda yang halal, dia akan jadi halal. Tapi bila ada campuran dari benda-benda yang haram, dia akan jadi haram. Atau walaupun semuanya mendatangkan atau semuanya benda-benda halal, tapi bila dikesan memakannya boleh memudaratkan badan, itu juga hukumnya haram. Wallahu a'lam. Mungkin perkara ini boleh kita lanjutkan pertanyaan kepada jabatan agama atau kepada mufti kawasan masing-masing. Wallahu a'lam. Dan terakhir, apa itu Ustaz ibadat mahdah? Ibadat mahdah ini, kita kena ingat bahawa ibadat ada dua. Ada ibadat am, ada ibadat khas. Kita dah belajar dalam buku Akidah 1. Jenis-jenis ibadat. Ibadat am ini sebagaimana yang didefinisikan oleh para ulama, ta'rif ibadat am ismun jami'un likulli ma yuhibbuhullahu wa yardah minal aqwali wal af'al zahirah wal batinah. Definisi ini diperkenalkan oleh Imam Ibn Taymiyah rahimahullah. Ibadat am maknanya ismun jami'un likulli ma yuhibbuhullahu wa yardah.
semua jenis aktiviti kegiatan dalam hidup yang disukai dan diredai oleh Allah, apakah dalam bentuk ucapan atau perbuatan, yang zahir nampak atau yang batin, dalam hati, semuanya ibadat. Allah suka tak kita tafsirkan Al-Quran? Allah suka tak kita menghadirkan diri dalam majlis ilmu? Allah suka tak kita dengar ceramah agama? Ini semua ibadat. Cuma namanya ibadat am. Suami pergi jam 7 pagi tadi ke pejabat atau ke syarikat untuk mencari rezeki yang halal untuk menyara anak isteri. Ini namanya ibadat am. Segala bentuk aktiviti dalam hidup, asalkan mengharap redha dan kasih sayang Allah, apakah dalam bentuk ucapan, perbuatan. Puan-puan pergi ke pasar, lalu pastikan menutup aurat terlebih dahulu sebelum keluar. Jangan terpandang oleh orang ramai aurat kita. Itu dah ibadat. Suami mencari rezeki yang halal, ibadat. Ibadat am. Ibadat khas, ibadat yang kita disuruh buat exactly, kalau boleh, macam yang Nabi tunjukkan. Salat, puasa, zakat, haji. Dia ada peraturan-peraturannya. Salat, subuh 2 rakaat, maghrib 3 rakaat. Di sini waktunya, takbir caranya begini, letak tangan begini, rukuk begini. Itu namanya ibadat khas. Dan ibadat khas inilah istilah lainnya ibadat mahdhah. Tak boleh kita reka-reka. Adapun tentang berniaga, itu boleh bermacam-macam cara. Yang tak ada di zaman Nabi, boleh kita lakukan. Asalkan tidak ada tipu muslihat, tidak ada riba. Tentang ibadat am ini, agama tetapkan dalam bentuk am, global saja. Tidak secara detail. Sebabnya hari ini ada perniagaan online. Hari ini tekan button tertentu setelah masukkan shilling RM1, RM2 atau RM3, tekan button tertentu, keluar barangan, minuman ke atau apa sajalah. Tak ada di zaman Nabi. Boleh. Itu ibadat am. Ibadat mahdhah atau ibadat khas, kita mesti terikat dengan tunjuk ajar dan cara yang telah ditetapkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya apa yang kita sampaikan pada pagi ini. Jumpa lagi esok insya-Allah 10.30 dengan bab akidah, iaitu sambungan syafaat bahagian yang kedua. Segala yang baik-baik datangnya daripada Allah dan segala kekurangan itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.